Nak. Betul, saya sesi je. Sebab Icha buaya, tak nak? Tak, saya sesi je. Cus, tolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tolong. Assalamualaikum. Icah tersakiti. Tolong apa? Kenapa? Awak rindu saya ke? Tak. Buat apa rindu awak? Kan kita kawan. Tapi itu... Nah, belanja mini love. Nah, kenapa? Elgatus tak patut tak dengar. Kenapa WhatsApp cakap rindu nak main PUBG? Mana ada? Rindu saya ke? Awak yang cakap tolong. Kita cuma kawan, saya rindu awak. Jangan lebih-lebih. Kita cuma kawan. Ya, kawan. Tapi kenapa awak cakap awak rindu saya? Awak yang cakap? Nak saya tunjuk? Mana? Thank you Amirul Shakiri Taista. Semoga murah rezeki. Terima kasih. Siapa yang friendzone siapa ni sebenarnya? Awak nak apa? Waktu diam. Thank you Randy untuk 50 bintang lagi. Okay. Jom kita main. Nak main? Nak main apa? Kita kan kawan. Saya yang cakap saya nak kawan awak kan? Malam-semalam. Okay lah, kita kawan je lah. Okay. Saya pun tak nak awak. Kita kawan lah. Saya pun tak nak awak. Awak tak cantik. Saya tak nak awak. Awak tak comel. Saya tak nak awak. Okay. Jangan lebih-lebih. Saya je kawan. Awak nak pergi main. Awak nak pergi main orang main lah dulu. Thank you, Amy. Untuk 30 stars. Semoga duit murah rezeki. Awak dah ada kawan lain ke? Kalau ada kawan lain, saya keluar dulu. Ini dalam kawan awak. Kenapa awak tak nak nyanyi untuk saya? Mana ada saya nyanyi? Tadi awak cakap tutup mic. Tak, saya baca komen. Tak baik awak tipu. Mana saya nyanyi? Ya Allah, buat apa saya nak tipu? Awak tipu? Tak nyanyi pun. Orang suruh nyanyi, saya cakap tak nak. Betul. Buat apa saya nak tipu? Lah sampai petang, okey? Ya. Yeah. Petang. Tak apalah, Icah je lah sampai petang. Kenapa tak nak? Saya tak nak sebab... Sebab apa? Baru kenal. Saya tahu. Baru kenal. Sebab awak baru banyak perempuan kan? Tak adalah kawan. Saya pun tak main dengan perempuan kawan. Mesti banyak perempuan. Sebab tu tak nak couple. Tak apalah. Awak kan... Betul lah, lelaki semua sama. Awak overthinking lah. Lelaki banyak. Awak overthinking lah seorang. Ya, banyak. Ada banyak dalam poket ni. Banyak. Dekat dia tinggal banyak. Atas kepala, bawah kaki. Dalam pusat, banyak. Banyak. Tak apalah kawan. Bawah ketiak lagi banyak. Saya dah tahu lelaki semua sama. Anak. Ada orang lelaki. Apalah kawan. Kalau awak dah ada perempuan lain. Benda lah kawan. Alah, ye kelapa lah kawan kat belakang ni lah kawan. Kawan, jap . Alah kak. Ni belakang ni datang kawan. Okey kawan. Jangan sampai kena enek. Okey? Okey kawan. Ya kawan. Ini kawan dia datang. Ni kawan belah sini kawan. Duduk kawan dia kawan. Kawan. Ada dua orang. Dua orang kawan. Lagi seorang kawan. Itu kawan.
Alah, sini meh. Kawan. Hai, kawan. Ya, kawan. Ya, kawan. Kepala kawan. Angkatlah kawan. Dekat Ica comel. Dekat kawan. Tak nak. Dekat Ica comel. Tak nak. Kawan. Ica cantik. Tak nak. Cakap lah, Ica cantik. Kawan. Tak nak. Ica comel kawan. Cepat. Tak nak. Dah mati dah. Mati. Eh. Ica tunggulah 3 bulan. Thank you Reno untuk 30 stars. Semoga dia murahkan rezeki. Terbagi tanpa sebab. Thank you Abdul Latif untuk 25 stars. Semoga dia murahkan rezeki. Kenapa awak tak nak cakap saya comel? Kenapa? Selalu orang yang cakap comel tu dia. Orang cakap perempuan lain lawa. Orang cakap perempuan lain comel tu buaya. Semua buaya. Oh jadi? Saya bukan macam tu. Dia tak buaya ni? Tapi saya suka lelaki buaya. Awak suka awak pergilah cari. Pergilah. Tak nak. Saya nak awak. Awak jadilah buaya. Nak. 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 Hey, thank you Syafiq Haji. 20 bintang. Terima kasih. Tajuk-tajuk sikit. Nyanyilah buat aku. Tak apalah. Nantilah je bagi naga. Baru nak naik-naik. Kenapa awak tak nak saya? Tak nak. Naklah. Saya baik kot. Saya setia pada yang satu. Tacu dah tak bakat jadi buaya. Selalu kantor busuk tiba. Itulah tak nak saya jadi buaya. Saya setialah awak. Kawan. Kawan ada yang tu. Kawan saya setia awak tak nak ke? Dengan saya. Tak nak tipu. Penipu. Tak nak. Betul, saya setia. Sebab Ica buaya, tak nak. Tak, saya setia. Tak nak. Meh sini, meh. Okay, thank you, Yara. 50 bintang. Boleh cakap Ica jom. Kaya. Kawan sedap ni pun. Ada orang. Takpelah. Dekat dalam tu. Apa tu? Ni. Takpelah. Tak apa. Dekat atas lah kawan. Takpelah kawan. Gatal kawan. Alah, ye kelak pula kawan ni. Kawan dia bom banyak. Dekat-dekat. Awak suka saya. Ada kereta tu. I must tak ada apa-apa je datang sini. Kenapa-kenapa? 12. Mana? Ya kawan? Awak ajak saya kapal ke? Kenapa? Mana ada tumpah orang komen lah. Kawan? Ready. Kasih ayat padu. Ready. Sudah berapa puluh? Belum. Ready wow. Benda awak nak apa? Haa kawan. Kenapa? Meh sini meh. Yang ditembak kepala yang kena mental. Tiba. Ini tak acu sebab lelaki memang jual mahal ke? Bukan. Bukan perempuan ke yang kena jual mahal? Tak nak lah saya guys. Tak. Kalau tak nak sudah. Korang pergi tak dihargai. Buat apa guys? Tak nak sudah. Tak nak. Saya pun tak nak awak lah. Selalu tersenyum, bayangkan kita
Hidup berdua, berjalan berpegangan tangan, takkan kau lepaskan. Kenapa? Nyanyilah bagi bising. Mula dah ya Allah. Macam dia je yang boleh tukar baju. Nyanyilah cuy. Ya Allah, jadi bot. Ada dekat komen dia cakap saya buaya, Akif. Memang buaya, oh, macam mana? Nanti saya sentih dengan awak je lah. Tak nak. Tak tahu. Mok, tak tengok. Kau apa cekik-cekik bagi tahu Mok? Isyak beruk, okey. Yang ini boleh tuan haus. Isyak beruk. Yang lain-lain pun tak nak. Baik duit, baik. Just malu-malu tapi mau itulah. Ada juga aku nak tengok virus FD Fatih. Thank you Ariel untuk 30 star. Thank you Imran untuk 20 star. Semoga dia murahkan rezeki. Apa pay status? Status lah. Status dia. Eh tu. Kata-kata tu. Watch out. Berhenti. Awak. Tak sana. Watch out. Saya nak sniper awak. Jom sini. Ye kelapa. Apa ye? Kelapa apa? Tak habis. Tak bongok ini okey. Siap ke siap alhamdulillah. Ica ye kelapa. Ye kelapa Amirul Ica. Di tengah. Just cakap Ica beruk dia. Di tengah caci cu. Memang kena langgul lah. Bawah tu dah mampus belum? Dah mampus. Dia ada AWM nak. Kawan-kawan kau, weh. Tak, sudah pasrah. Memang pasrah. Kenapa dia jalan macam ni? Oh, baru ni. Dah lompat. Patutlah. Kawan, saya tolong tutup pintu kawan. Ha. Diam. Ini kawan. Ini kawan. Okay. Hey, thank you Mama Isham 20 bintang. Semoga menerima rezeki. Itulah, kita jadi serius lah. Janganlah mengingatkan saya. Dahlah mengindulakan saya. Terlalu easy lah pakai M4. Aduh, ye kelapa je. Terlalu easy. WM tembak lah kan. Aduh. Aku lapan. Tak boleh makan.
Ya, yeah, ya yeah, saya kawan. Kenapa kawan? Kawan nak saya temankan ke? Saya mati ni. Ya, yeah, chicken je kawan. Saya sanggup mati tau kawan. Sebab saya setia. Malah lah kawan. Apa page Icha? Fatin Amisa. Aduh, headshot. Easy pakai handphone. Tak kenalah kawan. Saya pandai pakai red dot je. Satu lagi kawan. Jangan terdoang. Juara gagak je. Headphone yang dulu mana cus? Ada? Oh, nak ke? Tapi tak tahulah boleh masuk handphone ke tak. Kena pakai adapter kot. Ya kawan, kenapa kawan? Kawan. Kawan. Jangan. Nak chicken. Otak, pakai otak. Kawan. Ya. Apalah, saya buanglah AWM je ya kawan. Dah tak guna dah. Dah buang. Pakai je lah kawan. Dah tak ada. Tu kat kanan. Oh tak. Aduh. Awak. Awak nanti dia cakap. Awak nanti pun tau. Tak apa bagi start tu. Nak promote start. Icha tu dia kakak tak suka. Ini kakak saya. Saya tak tahu. Kakak ni baik lah. Baik, kenapa? Bungok baik. Kenapa aku tak guna pen lah, cus? Easy, cus. Baik. Easy. Baik, kawan. Baik, kawan.